Semua tertentu testing wahid dan selasa. Ngomong jam ngomong dan kadang nak copet dan juga itu lain macam ni. Jangan pakai terus dia. Pandang tu baca tu. Baca tak boleh. Tak boleh baca. Itu alim. Tengok kat luar tu. Di mata itu luar dalam kopi tu. Dengan mudah. Entah. Kita buka majlis dengan membaca Al-Quran dengan mengaji Nabi Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala ikraha sallallahu alaihi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Baik. Ini mau biar ini maraton. Amin. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa maulana Muhammad imanul muttaqin wa qadidul mujahidin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a bi da'watihi wassanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allah Subhanahu wa taala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Innama yatazakkaru ulul albab. Yang bermaksud kata oleh Muhammad, adakah sama orang-orang yang berilmu dengan orang-orang yang tidak berilmu? Hanya saja orang-orang yang menerima peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang diberikan akal dan sempurna oleh Allah. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Yang bermaksud tidak sempurna iman salah seorang kamu sehingga aku lebih dia kasih, melebihi kasihnya pada ayahnya, melebihi kasihnya pada anaknya, dan melebihi kasihnya pada manusia semuanya. Alhamdulillah. Yang dihormati semulakan Tuan-Tuan Imam, semuanya semulakan Tuan Bilal, dan juga Tuan Syah mau mengurusi masjid, kata kuasa masjid, Tuan-Tuan Haji, Tuan-Tuan Hajah, sidang jemaah muslimin muslimat, mukminin mukminat Allah Ta'ala. Alhamdulillah, kita merompakkan segi-segi puji dan syukur Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin Allah Subhanahu wa taala sekali lagi tuan-tuan kita dapat bersama malam ini untuk kita sambung kitab Ikat Hidup Beriman. Apa soalan dah? Kan, apa soalan? 301. 301. Betul lah. Kalam Allah Indonesia. Baik, kita lihat kepada cara wahyu
Allah Ta'ala turun kepada para Rasul masih lagi perbincangan berkenaan cara wahyu Allah turun kepada para Rasul. Yang pertama itu melalui perantaraan, yaitu melalui Jibril alaihi salatu wassalam. Yang kedua tanpa melalui perantaraan, maksudnya yang pertama melalui mimpi yang benar, ru'yatus shadiqah, mimpi yang benar, sebagaimana firman Allah Ta'ala Al-Quran itulah fabasyarnahu bighulamin halim. Yang pertama. Yang kedua, kalam ilahi dari sebalik tabi. Kalam ilahi daripada sebalik tabi. Firman Allah Ta'ala Al-Quran, wa kallama Allah Musa taklima. Allah Ta'ala berfirman pada Musa, wa kallama Allah Musa taklima. Allah Ta'ala berkalam dengan Nabi Musa akan kalam yang sempurna. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah Ta'ala berkalam dengan Nabi Musa dengan kalam yang sempurna. Ini menunjukkan pada kita bahawa terjadinya keharusan, harus Allah Ta'ala itu berkalam dengan manusia. Bukan wajib berkalam, tapi harus. Cuma kalau Allah Ta'ala itu laisa biharfin wala sautin, tidak ada suara dan tidak ada huruf. Kalau ada suara huruf samalah seperti manusia. Jadi dalam kitab apa tu? Dalam kitab Asyah Al-Bajuri, kan, syarah kepada kitab Jawab Tauhid. Di situ dia ada kitab, dia berkenaan syair lah. Jawab Tauhid ni dia matanya itu syair penuh dengan syair. Ada 144 syair, 144 syair yang dikarang oleh Syekh Ibrahim Al-Laqani. Dan dalam syarahnya dia dibahas sekilas berkenaan di akhirat besok manusia, Allah Ta'ala akan berkalam dengan manusia. Allah Ta'ala akan berkalam dengan manusia dan manusia akan berkalam dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. So, macam mana kalam dia? Macam mana kalam dia? Adakah ada huruf, ada suara? Tetap tiada huruf, tiada suara. Cuma macam mana? Sebut dalam pembahasan dalam kitab itu, syarah dia itu, kitab Asyah Al-Bajuri, dan kemudian dia sebut itu berkenaan di mana cara dia Allah Ta'ala akan menghilangkan keingatan manusia pada masa itu. Allah Ta'ala menghilangkan ingatan manusia sehingga dia lupa. Dan sebenarnya dia telah berkalam dengan Allah Ta'ala yang tidak ada suara dan tidak ada huruf. Hilangkan ingatan dia sama ada Allah Alam lah. Tapi itulah sekolah kitab tu. Syekh Bajuri kita Arab lah. Siapa ada ngajar lah kitab tu. Di kitab di Masjid Jami' Nur. Dah sampai pada syair yang ke 70 syair lah. Ada 144 syair ada dia. Jadi manusia dihilangkan ingatannya sehingga dia tak dapat lagi selepas daripada berkalam tadi dia tak dapat nak gambarkan macam mana kalau Allah Ta'ala sebenarnya. Ini sebut dalam kitab itulah pembahasan dia. Sebab kalau seandainya manusia itu ada ingatan di masa itu, sudah tentu dia akan menggambarkan Allah Ta'ala nanti kalamnya begini-begini, kalamnya begini, begitu dan sebagainya. Sedangkan apa yang digambarkan disebut oleh manusia itu tidak sebagaimana yang ada pada Allah Ta'ala kalamnya. Itulah jadi. Kemudian dilihat pada ayat seterusnya, walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani walakin unzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil-jabal ja'alahu dakka wa khara Musa sa'iqan falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwal mu'minin. Dan setelah
sampai Musa kepada waktu yang telah tetapkan itu, dan Tuhan telah berfirman kepadanya, lalu dia menyatakan, wahai Tuhanku, perlihatkanlah diri kau kepadaku, perlihatkanlah diri kau padaku, supaya dapat melihat. Tuhan menyatakan, engkau tidak akan dapat melihat aku, tapi pandanglah pada bukit itu. Qala lan tarani walakin unzur ila al-jabal. Kau tak akan dapat melihat aku, tapi lihat aku pada gunung. Fal istaqarra makanahu fasawfa tarani. Kalau seandainya gunung itu masih tetap di tempatnya, nescaya kau dapat melihat aku. Falamma tajalla rabbuhu lil-jabal, kemudian apabila Allah Ta'ala memperlihatkan kebesarannya kepada bukit gunung, ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Lalu Musa pun bukit pun runtuh dan Musa pun jatuh besar. Falamma afaqa, maka tatkala Musa dah sedar berpesan, qala subhanaka tubtu ilaihi. Musa berkata, maha suci kau ya Allah, aku bertaubat kepada kau. Wa ana awwalul mu'minin, dan akulah orang yang mula-mula beriman kepadamu ya Allah. Okey. Ini namanya kepada kita adanya kalam lah. Kalamnya mana Musa itu berkalam dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Taala berkalam dengan Nabi Musa. Ada tu. Cuma pembahasan berkenaan kalam ni kita dah bahas lah dalam bab kalam. Dalam bab kalam dah dibahaskan di mana kalam itu ta'alluqnya ialah dilalah, petunjuk ataupun menunjukkan. Jadi mana-mana ayat yang kita baca Quran tu, dia ayat yang macam kan, dia ada ayat perintah, ada ayat menahi, perintah, tegahan, larangan dan sebagainya. Ayat suruhan, ayat cerita, kan? Ayat apa lagi, halal haram dan sebagainya. Jadi semua ayat yang kita baca tadi menunjukkan dilalahnya kepada apa yang ada kepada Allah Ta'ala. Jadi ayat itu kalau menyatakan perintah, Allah Ta'ala mengeluarkan perintah di sebalik hijab. Kalau ayat itu menyatakan dia tegahan, maka menunjukkan kepada dilalahnya kepada Allah Ta'ala itu yang menegah, melarang kita melakukan daripada sebalik hijab. Ya? Di mana kalam ada dua, satu kalam lafzi, kalam lafzi, dan kedua dalam nafsi. Kalam lafzi itulah kalam yang kita baca, yang kita lakukan, kita baca Quran dan sebagainya. Dan kalam lafzi itu ditujuki kepada kalam nafsi yang ada kepada Allah Ta'ala, yang tiada huruf dan tiada huruf dan tiada suara. Kita fahamlah untuk bahasa dia. Baik, kemudian apakah hikmah diturunkan secara beransur-ansur? Yang pertama, untuk memudahkan bagi Nabi menghafaz dan memahami maksud-maksudnya, sehingga tertanam dalam jiwa baginda pengertiannya. Seperti Allah Ta'ala sebut Quran, wala ya'tunaka bimasalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Dan mereka tidak mengemukakan permintaan pada kau, melainkan kami berikan kepada kau kebenaran dan penjelasan yang sebaik-baiknya. Jadi untuk memudahkan bagi Nabi menghafal, inna sanulqi alaika qaulan tsaqila, sesungguhnya kami turunkan pada kau yang Muhammad akan perkataan yang berat kan. Dan ayat Quran itu la tuharrik lisanaka lita'jala bihi, la tuharrik lisanaka lita'jala bihi. Janganlah kamu cepat menyebut ayat itu, membaca ayat itu, supaya kau cepat menghafal. Supaya tengok kan, Nabi Jibril mengajarkan Quran. Jibril mengajarkan Quran pada Nabi Muhammad SAW. Dan ada masanya Nabi diminta untuk mengulang semula, murajaah, mengulang semula ayat-ayat yang telah pun dibaca, yang telah pun diajar oleh Jibril kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ayat itu ada masanya dihafal, kena hafal lah, kan? Dihafal di surah hafal lah, untuk tertancap dalam jiwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada masanya sebabkan Nabi nak cepat hafal, maka Nabi cepat menggerakkan lidahnya.
Dan sedangkan ayat itu belum habis dibaca oleh Jibril. Ayat belum habis dibaca. La tuhari bisanaka litaj'al bi. Jangan kamu cepat. Sebab kalau kita mengaji dan kalau kita mengaji orang, tunggu belum habis aja, jangan baca dulu. Ini belum tunggu belum habis baca, dia dah potong. Itu yang kadang-kadang sampai ketua tak mengaji tak ada apa tu. Tak? Ada yang pasti macam tu lah. Siapa yang pernah ada pengalaman mengajar orang Quran, ada kadang-kadang kita terjumpa orang yang diajar tu, kita boleh habis baca ayat mereka tu, dia dah baca. Jadi sampai bila pun takkan apa. Sepatutnya dia kena dengar sampai kita habis baca ayat tu, boleh dia ikut apa kita baca. Betul tak? Gitu. Ada macam tu. Jadi susah je tu. Susah. Saya pun kadang macam tu pun tak payah belajar, balikkan. Itu ayah benar kan. Bila pun tak pandai. Patutnya dia diam dan dengar. Kita baca dulu. Dah selesai barulah baca kan. Kalau salah itu dia gerak. Baik. Yang kedua, untuk menimbulkan rasa bahagia. Menimbulkan rasa bahagia dan tenteram dalam jiwa Nabi SAW, serta perasaan betapa pentingnya baginda di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dan masyarakat pada waktu itu. Untuk menimbulkan rasa bahagia dan tenteram dalam jiwa. Ayat Quran ni pun memanglah untuk bahagia kan. Kan ada hadis kan. Ada hadis tu yang dalam hadis 40 tu lah kan. Jadi suruh kita membaca, selalu baca Quran, kerana bila Quran kita baca kan turun di atas kamu itu sakinah kan, ketenangan, rahmah pun ada. Ada tu. Wa wasyiyat alaihimur rahmah kan, kamu diliputi oleh rahmat. Tapi bila baca, kena baca itu betul lah, menghayati bacaan itu, jangan baca tidak menghayati. Macam bacaan yang Indun tu lah kan, dia jadi imam tarawih tu. Dia punya Fatihah itu dengan ayat tu satu nafas. Bukan Fatihah satu nafas, campur ayat sekali satu nafas. Punya laju tu kan, Masya Allah. Itu memang tak menghayati langsung lah makna tu, memang tak ada lah menghayati. So macam mana nak timbul sakinah kan? Sedangkan yang Al-Quran itu untuk sakinah, ketenangan, wawasya'alihim rahmah kan. Baik, kemudian yang ketiga, untuk menentang dan menandingi mereka yang tidak percaya bahawa Quran itu adalah mukjizat. Mukjizat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Iman Allah Subhanahu Wa Taala Quran, am yaqulu naftara qul fa'tu bi asri suwarin mislih muftarayatin wad'u man istata'tum min dunillah in kuntum shadiqin. Atau mereka menyatakan dialah yang mengada-ngadakan Quran. Ini tuduhan kafir pada Nabi. Dia kata Muhammad itu yang menyusun Quran, Muhammad itu yang menentukan Quran. Kata kawan ni Muhammad pada guru kafir tadi, fa'tu bi asri suwarin mislih. Kalau macam tu letaklah 10 ayat, kumpulkan 10 ayat ataupun 10 surah yang diada-adakan, itu yang menyamai Quran. Dan panggillah siapa yang sanggup selain Allah Ta'ala. Kalau kamu memang orang benar, kalau kamu ni menyatakan kamu orang benar, aku ni tak betul kata Nabi, kamu kata aku ni yang tuliskan Quran, aku yang merekakan Quran dan sebagainya. Okey, kumpulkanlah orang kau yang diri pandai dan sebagainya, buatlah semua Quran. Walaupun 10 ayat pun mereka tak mampu untuk menandingi Quran. InsyaAllah. Baik, Quran ini daripada Allah Ta'ala sendiri, bukan Nabi. Jadi tiga Allah Ta'ala surah Quran, am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin misli wad'u man istata'tum min dunillah in kuntum shadiqin. Am yaqulu naftara, kata mereka menyatakan dia saja yang mengada-ngadakan. Qul, kata Ali Muhammad, fa'tu bi suratin misli,
kumpulkan satu surah seumpama Quran. Ini satu surah. Kalau tadi 10 surah. Satu surah aku tak mampu, apalagi 10 surah. Kan gitu. Apa tak? Jadi Allah Ta'ala cabarlah. Sebab ayat Quran kan, ayat Quran ni mana Allah Ta'ala sendiri yang cabar orang kafir ni, yang mereka mempertikaikan apa yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan mereka kata Muhammad itu yang turun Quran kan. Oleh itu wad'u man istata'tum min dunillah, panggillah oleh kamu di kalangan mereka-mereka yang mampu lah kan, yang selain Allah Ta'ala, untuk kamu tulis surah tadi walaupun satu surah, in kuntum shadiqin, kalau kamu orang yang benar. Okay? Dan tingkatnya mereka tak mampu lah, tak mampu apa-apa. Tapi kitab-kitab yang mereka karang itu banyak kitab, Talmud, macam-macam kitab kan. Itu banyak ayat itu yang telah, itu hanya pandangan daripada cerdik pandai mereka saja, bukan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan ayat yang sebenarnya, Taurat, Injil dan sebagainya, semuanya telah berbanyak diubah dan sebagainya. Kemudian Allah Ta'ala surah Al-Quran, Qul la ini ijtama'atil ins wal jin ala ya'tu bimisli hadzal Qur'an la ya'tu bimislihi kalau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Kata oleh Muhammad, sesungguhnya kalau manusia dan jin itu berkumpul untuk mengadakan yang serupa Quran, nescaya mereka tak akan mampu melakukannya. Walau kana ba'dhum bi ba'dhin zahira, sekalipun mereka itu bantu-membantu di antara satu yang lain. Walaupun bantu-membantu. Okay? Jadi ayat ni lebih kurang sama je. Dia punya mafhum dia lebih kurang sama je. Walaupun ayat dia berbeza-beza. Macam tadi ayat pertama kan, ayat surah Al-Hud. Ayat kedua tu surah Yunus. Ayat ketiga surah Isra. Okay? Tapi dia punya pengertian dia lebih kurang sama. Sama maknanya suruh, cabar lah maksudnya, cabar mereka buat Quran. Kalau kamu mampu buatlah. Dan mereka tak mampu. Sebab ilmu yang mereka ada pun semua pinjaman Allah Ta'ala. Semua pinjaman daripada Allah Ta'ala. Kepandaian, kecerdikan mereka pun semua Allah Ta'ala anugerahkan bagi mereka. Kalau Allah Ta'ala tak anugerahkan, tak bagi, mereka pun tak boleh buat apa. Satu benda pun mereka tak boleh buat. Satu benda pun mereka tak boleh tulis. Macam. Dan juga Allah Ta'ala surah Al-Quran, wa ma kana hadzal Quran ayyuftara min dunillah walakin tasdiqal ladzi baina yadayhi wa tafsiral kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Yang bermaksud, dan Quran itu tidaklah dibuat-buat saja oleh selain daripada Allah Ta'ala, bahkan membenarkan kitab-kitab sebelumnya. Walakin tasdiqal ladzi baina yadayhi. Jadi Quran ni bukan sesaja Allah Ta'ala buat. Ada dia punya tujuan Quran itu dibuat, diturunkan. Di samping itu tasdiqal ladzi baina yadayhi, untuk membenarkan kitab-kitab yang sebelumnya. Dan menjelaskan kitab wa tafsirul kitab la raiba fihi, yang tidak ada keraguan padanya, min rabbil alamin, daripada Tuhan semesta alam. Alam. Ini jelas pada kita lah tentang kehebatan Quran. Ini salah satu daripada khususiah ini pun termasuk khususiah umat Muhammad juga. Sebab apa yang saya tengok dalam kitab khususiah Al-Khasair Umat Muhammadiyah, khususiah umat Nabi Muhammad SAW itu, antara kelebihannya ialah Quran. Mereka digunakan Quran oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana Quran itu dikata lengkap. Jadi tidak boleh diragukan lagi, akan isi kandungan yang terdapat dalam Quran tadi. Walaupun ada Quran pun dia ada nasih. Quran pun dia ada nasih, ada maksud. Kalau kita mengaji bab nasih maksud,
bab usul fiqh, nasih mansuh pun dia ada banyak pecahan. Ada nasah Quran dengan Quran. Ada nasah Quran dengan hadis. Ada Quran nasah hadis dengan hadis. Hadis dengan hadis dan hadis dengan Quran. Ada banyak bacaan nasah mansuh lah. Ada benda tu macam nasah hadis dengan hadis. Contohnya hukum ziarah kubur. Hukum ziarah kubur pada asalnya Nabi tegah. Nahaitu hukum an ziyaratul kubri. Aku tegah kamu daripada ziarah kubur. Sekarang fazuruha, maka sekarang nak kamu ziarah. Itu dikatakan nasah sunnah dengan sunnah ataupun nasah hadis dengan hadis. Mana pada asalnya hukum tu boleh, tidak boleh, artinya boleh. Itu juga dengan nasah kiblat. Pada asalnya hukum kiblat itu adalah hadap ke Masjid Baitul Maqdis. Kemudian turunkan Quran, bawali wajhaka syatrul Masjidil Haram. Maka palingkanlah kamu tu ke Masjidil Haram. Itu dikatakan nasah Quran dengan hadis. Pada asalnya hadis menyuruh, sunnah menyuruh menghadap arah ke Baitul Maqdis. Lepas itu dua Quran palingkan kiblat. Paling kiblat maka hendaklah kamu menghadap bawali wajhaka syatrul mahram, Masjidil Haram. Maka palinglah kamu menghadap ke Masjidil Haram. Baik. Banyaklah pembagian nasah-nasah ini. Kalau kita yang sulfik, kita jumpa lah apa tu. Gitu. Baik. Kemudian Allah Ta'ala sebut Al-Quran tu, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Pada hari ini aku sempurnakan agama kamu. Dan aku sempurnakan nikmat aku kepada kamu. Dan kepada Islam itu sebagai agama kamu. Nampak? Jadi menunjukkan pada kita Islam ikmalus syariah, pada sempurna syariat. Sempurnanya syariat Nabi Muhammad SAW. Ini betul masuk dalam khususiyah umat Nabi Muhammad SAW juga. Jadi kemudian termasuk dalam khususiyah juga ialah dia kata maknanya takyinnya kubur Nabi Muhammad SAW tadi. Izhar ataupun takyinnya kubur Nabi Muhammad SAW. Zahirnya ataupun tertentunya ditentukan kubur Nabi Muhammad SAW itu maksudnya Nabi Muhammad itu tertentu dan nampak dan jelas dan kita tahu kuburnya itu ke mana. Berbanding dengan nabi-nabi yang sebelumnya yang tak pasti gitu. Yang tak pasti kubur itu berada di mana. Cuma orang kata di sini dan sebagainya. Kubur pada nabi dan para rasul yang sebelumnya lah. Ada pada nabi dan rasul itu tak tahu ke mana kubur ni kata. Jadi kita dari Muhammad SAW ni kita tahu kubur nabi itu berada di Madinah kan? Madinah. Memang jelas kuburnya di sana. Itu pun termasuk dalam khususiyah juga umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga. Baik. Dan yang keempat, untuk memudahkan bagi Nabi menyampaikan kepada umatnya firman Allah Ta'ala Al-Quran, wa Qur'anan farqnahu litaqra'ahu 'alan nas 'ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Dan Quran itu kami turunkan sebahagian-sebahagian supaya engkau bacakan kepada manusia dengan berasal-asal. Dan kami turunkan terus menerus. Dan Quran itu berhalalah sampai hari kiamat. Yang kelima, untuk mendidik masyarakat pada masa itu. Adanya Quran diturunkan sekaligus tentu sekali berat untuk mereka membuat perubahan. Masa yang diambil kita lama, iaitu lebih kurang 22 tahun ataupun 23 tahun untuk membiasakan masyarakat dengan hukum yang telah pun diturunkan. 22 tahun maknanya 10 tahun di 13 tahun di Mekah, 10 tahun di
Madinah. Okey. Jadi tempohnya lama lah. Tempohnya lama. Bila Quran dah selesai turun, maka sampailah tibanya masa tempoh tibanya wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada orang bertanya Ibn Abbas berkenaan dengan ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu Islam iman. Ada orang tanya lah, wahai Ibn Abbas, kau tahu tak mana ayat itu? Aku tahu. Dia tanya orang lain semua tak tahu. Kan? Semua orang seronok bila ayat itu turun. Pada hari ini aku telah sempurnakan agama kamu. Aku telah sempurnakan nikmat aku pada kamu. Dan aku raikan Islam kepada kamu. Jadi para sahabat semua sukalah. Sebab apa? Ayat Quran dah sempurna, hukum syariat dah sempurna. Tapi Ibn Abbas bersedih. Kita tanya Ibn Abbas, kenapa? Sebenarnya itulah tempoh ajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajar sampai. Sebab apa? Syariat dah sempurna. Apa lagi kan? Dah sempurna. Tak berapa lama lagi. Sebab itu Nabi pun wafat, insya-Allah. Kemudian yang keenam, untuk majalis sunatullah, bahwa setiap sesuatu itu terjadi secara bertahap-tahap. Walan tajida li sunnatillah tahwila. Dan aturan Allah Ta'ala itu tidak akan kau dapat ubah. Dan aturan Allah Ta'ala itu tidak akan kau dapat menyimpang. Tidak akan kau dapat yang menyimpang. Baik. Jadi dia sesuailah tahap-tahap. Jadi kalau nak bagi sekaligus itu pun bengak kau tak kan? Memang tak boleh masuk lah. Mungkin macam tu. Tujuan. Kemudian nama-nama dan sifat-sifatnya. Quran mempunyai beberapa nama sebagaimana yang disebut dalam Quran sendiri. Antara nama-nama Quran ialah Quran sendiri. Inna anzalna Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Semuanya kami turunkan Quran itu dalam bahasa Arab supaya kamu fikir. Ini dalil menyatakan Quran ini hadis. Sebab apa diturunkan bahasa Arab? Sebab Arab ni, bahasa Arab ialah benda hadis, benda baru. Setiap logah dalam dunia ni mesti hadis, benda baru. Ini dalil menyatakan Quran ni merupakan Quran tu adalah hadis. Ya, tetapi kita tak boleh menyatakan dia hadis. Tetap Quran itu qadim. Sebab akan terfikir dalam pemikiran manusia bahawa Quran itu adalah sifat hadis. Sebab apa? Quran itu bahasa Arab. Quran kan hadis. Bila kita mengaji bab kalam, jelas menyatakan pada kita bahawa kalam Allah Ta'ala itu ialah qadim. Bukannya dia juga jadi perdebatan lah. Ulama-ulama dahulu sehingga ada yang ramai yang mempertahankan ucap mereka Quran itu adalah qadim, sehingga ramai kalau mereka ulama yang dibunuh. Kan? Jadi sebab apa? Kerana mereka hujah inilah. Dan turunkan Quran itu bahasa Arab. Jadi mereka dakwa Quran itu bahasa Arab. Kalau Allah Ta'ala itu bahasa Arab. Sedangkan kalau Allah Ta'ala itu tidak ada suara, tidak ada huruf. Laisa biharfin wala bisautin. Sedangkan logah, setiap logah itu mestilah benda baru, benda hadis. Baik, kemudian yang kedua, Alkitab. Nama yang kedua ialah Alkitab. Alif Lam Ra. Kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nas minaz zulumati ilan nur biizni rabbih ila siratil azizil hamid. Alif Lam Ra. Allah Ta'ala saja lebih tahulah apa maksudnya Alif Lam Ra ini. Inilah kitab yang kami turunkan kepada engkau. Kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nas ila zulumat ila nur. Untuk mengeluarkan manusia daripada gelap pada cahaya terang. Nampak? Dalam ayat ini kan digunakan perkataan zulumat dengan jamak. Zulumat jamak. Sedangkan nur adalah mufrad. Ini nak menunjukkan pada kita benda batin ni banyak. Jadi dari segi balaghah dia, petunjuk yang kita dapat di situ, para ulama membahas berkenaan dengan minaz zulumat ila nur ni daripada gelap kepada cahaya. Zulumat ni ialah kalimat jamak. Jamak ni mana banyak benda-benda yang batin.
dalam dunia ini. Sedangkan nur dia tak gunakan anwar. Anwar kan jamak. Kenapa tak gunakan anwar? Kenapa dikatakan nur mufrad? Sebab benda yang hak tu satu je kan. Satu saja tu. Yang hak itu. Okey? Hak yang mana Islam tu lah. Maksudnya hak Islam lah. Macam tu. Walaupun daripada sudut lain tu benda hak tu memanglah banyak kan. Sembahyang tu benda hak juga. Puasa, zakat, haji benda hak lah. Tapi daripada satu batas skop yang lain, maknanya benda hak itu ialah Islam lah. Benar-benar kan. Waqul ja'al haq wa zahaqal batil. Kan ayat Quran tu. Waqul ja'al haq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Dan apabila telah datangnya kebenaran. Waqul ja'al haq. Kata Imam Ahmad apabila telah datangnya kebenaran. Waqul ja'al haq wa zahaqal batil. Dan batil itu dengan pun batil itu lenyap. Sebenarnya batil itu dia pasti akan lenyap. Ayat Quran yang berkenaan dengan Nabi ketika Nabi dalam peristiwa Fathul Makkah tu kan Nabi dia ketuk dia punya semua bahala terdapat di Kaabah kan. Disebab oleh kaum Quraisy. Nabi ketuk dengan tongkatnya kan. Nabi semua batil bahala tu hancurlah. Qul ja'al haqq wa zahaqal batil kan. Jadi maksud hak tu benar tu Islam lah. Sedangkan batil itu benda-benda yang selain daripada Islam. Jadi baik, sini digunakan perkataan nur, cahaya. Bila zulumati ila nur, cahaya pun ada benda yang benar juga. Itulah Islam. Okey? Dengan izin Tuhan mereka. Maksudnya inilah kitab yang kami turunkan pada kau supaya kau mengeluarkan manusia dari kegelapan kepada cahaya terang dengan izin Tuhan mereka, menunjukkan kepada kita jalan Tuhan yang Maha Kuasa dan Maha Terpuji. Azan dah? Dah? Azan dah? Terlalu sikit lagi kan kita sambung. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
الله أكبر الله أكبر Allah Allah. لا إله إلا الله La ilaha illallah Rasulullah. Baik. Kemudian seluruhnya kita lihat. Yang ketiga al-bayan. Maksud al-bayan, penjelasan, penerangan ataupun penjelasan. Bayan. Hadza bayan lin-nas wa hudaw wa mau'izatun lil muttaqin. Hadza bayan lin-nas. Quran inilah keterangan-keterangan untuk manusia. Mana penjelasan ataupun keterangan boleh juga bayan. Ilmu bayan. Bayan itu termasuk dalam ilmu alat ataupun ilmu balaghah. Mubalaghah ada 3. Satu ilmu bayan, yang kedua ilmu ma'ani, yang ketiga ilmu batin. Ilmu batin jadi kata-kata bayan ini maknanya menjelaskan, menerangkan. Buat adalah keterangan untuk manusia. Menjelaskan untuk manusia. Wa hudaw wa mau'izatul lil muttaqin. Pimpinan kepada kebenaran dan pengangkaran untuk orang yang menjadi dirinya daripada kejahatan. Kemudian yang keempat az-zikru, peringatan. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Sungguh kamilah yang menurunkan peringatan. Zikra. Kata zikir, zikra, peringatan. Ingatkan. Wa inna lahu lahafizun, dan kamilah yang menjaga. Ini dari Quran yang jelaslah bahawa Quran itu tetap ada sampai pada hari kiamat. Dan lagi zaman sekarang ni bukan banyak Quran. Kalau kami share semua tapis melapa, dan sebelah-sebelah agama banyak yang ada buat tapis. Betul? Banyak tapis. Alhamdulillah. Saya 2 orang perempuan tu. Dah habis dah. Perempuan 2 orang. Seorang dah masuk ATM. Dulu dia belajar sekolah agama apa tu? Sains laut tu. Dan sekarang dah masuk ATM lah. Seorang lagi tu semahmi. Kata 5 nak SPM. Ataupun dah habis dah 30 juz. 2 orang lah je tu. Okey, jangan tak ada masuk. Anak lelaki tak ada yang masuk tapis. Anak lelaki sekolah agama biasa. Agama biasa lah. Sekolah Syam ada, sekolah Mahathir ada pulang. Ada dah masuk dalam musim semua. Baik. Kemudian yang kelima, al-huda, karena mana petunjuk. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazalu ala qalbika bi idznillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudaw wa busyra lil mu'minin. Katakanlah, siapakah yang menjadi musuh Jibril? Sesungguhnya Jibril itu menurunkan Quran dalam hatinya dengan perintah Allah Subhanahu wa taala, membenarkan wahyu yang dahulu daripadanya, pimpinan kebenaran dan berita gembira bagi orang beriman. Kemudian yang keenam, an-nur, cahaya. Kana alaihim falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattabahu an-nur allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Maka orang yang beriman padanya, memuliakannya, menolongnya dan mengikuti cahaya terang yang diturunkan kepadanya, mereka itulah orang-orang yang beruntung. An-nur kan? Kata Quran, dan Quran banyak kata An-nur. Dalam Quran ada satu surah namanya surah An-nur. Kemana An-nur? Cahaya. Kemudian yang ketujuh, An-ni'mah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Dan apa nikmat Tuhan engkau, maka hendaklah kamu nyatakan. Kemudian yang ke-9, al-mau'izah,
Ya ayuhan nas qad ja'akum mau'izatun min rabbikum wa syifaa' lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Wahai manusia, sesungguhnya telah datang pada kamu peringatan daripada Tuhan kamu, mau'izah. Mau'izah makna peringatan dan penawar, wa syifaa', penawar lima fis sudur. Jadi salah satu nama Quran Asy-Syifa' ni pun nama Quran juga, penyembuh. Asy-Syifa' kan. Dan penawar bagi apa yang dalam hati-hati manusia. Kemudian apa lagi? Al-Furqan. Furqan pembeza yang baik dengan yang batil. Nazzala 'alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima baina yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Al-Furqan. Ada tak kata Al-Furqan situ? Ada pula. Tak ada. Nazzala 'alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima baina yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Tak ada perkataan Furqan. Dia menurunkan kitab Quran kepada kaum manusia Muhammad dengan sebenarnya, membezakan apa yang terlalu daripadanya. Dia juga yang menurunkan Taurat dan Injil. Tapi perkataan Furqan tak ada. Kemudian yang ke-10, al-hukmu kadzalika anzalnahu hukman arabiyya wala in tabata ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min 'ilm ma laka min Allahi waliyyu wala nasr wala waq mi waliyyu wala waq. Okay? Begitulah kami tentang Quran untuk engkau, peraturan-peraturan dalam bahasa Arab. Hukman, jadi makna hukman itu peraturan. Hukman Arabiyah, peraturan dalam bahasa Arab. Dan kalau kau tuti dengan mereka setelah pengetahuan datang pada kau, tidaklah engkau mendapat pelindung dan penjaga terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Habis tentang Allah Alam. Itulah beberapa nama yang untuk Quran. Kadang-kadang kita sambung fungsi Quran. Saya rasa tuan-tuan ni semua dah tahu lah benda ini. Ulang kaji juga. Ulang kaji benda ini. Alhamdulillah, minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma zidna 'ilman nafi'an wa yaqinan sadiqan wa 'ala mutaqabbala wa rizqan halalan wa barakatan katsiran. Wasyana fataya 'alimna wa lana qulubana bi nuri ma'rifatika wa ta'ala ta'arifin. Allahumma fakir bidin, Allahumma fakir bidin. Allahumma ja'al hadza jaban marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarraqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Sekarang ni dah tengah perang dekat Palestin tu, kita digalakkan selalu untuk tunduk nazilah. Ada buat tak? Ada galak selalu tak? Sekarang ni memang tengah perang, racak perang tu kan. Wallahu a'lam bishawab. Israel banyak mati sini. Israel.